Assalamualaikum dan salam sejahtera anda bersama saya Nazri Kaha dalam analisis awal ini. Sepan tahun ratusan ribu rakyat Malaysia akan terkena ataupun mengidap penyakit buah pinggang. Satu organ yang penting di dalam badan kita yang menapis segala darah, menapis bahan kumuh, bahan toksin dan juga menghasilkan beberapa hormon utama untuk perjalanan badan ataupun fungsi badan kita seperti sel darah merah dan sebagainya tetapi apabila buah pinggang ini rosak jadi um, pelbagai komplikasi akan timbul jadi uh, saban tahun inilah yang menjadi um, ataupun isu uh, mengapa kita perlu mengelakkan uh, individu ataupun rakyat negara kita uh, perlu hidup secara sihat dan uh, mengelakkan diri mereka daripada uh, mengidap penyakit buah pinggang apa yang saya ingin katakan pada hari ini bukan uh, tentang penyakit buah pinggang. Mungkin ramai yang sudah tahu dari sudut simptom dan juga akibat-akibatnya. Tetapi hari ini saya nak mengangkat dari sudut teknologi untuk merawat penyakit buah pinggang. Iaitu apabila kita sudah mengidap penyakit buah pinggang, kita memerlukan cucian ataupun menyuci darah kita menggunakan hemodialisis. Uh, hemodialisis ini kosnya bukan sedikit anak, kalau ikut perkataan uh, yang mudah. Mungkin bagi mereka yang biasa ataupun sudah pun mengidap penyakit bawah pinggang, sekali rawatan mungkin mereka terpaksa membayar sekitar RM150 ataupun RM200 untuk sekali rawatan. Bagi mungkin yang tahap tinggi ataupun tahap lima, mungkin kos akan lebih tinggi. Bayangkan kalau sebulan mereka terpaksa membelanjakan sekitar RM1,000 atau RM2,000. Apatah lagi dengan kos hari hidup yang lebih tinggi dan sebagainya, pastinya rawatan hemodialisis ini begitu membebankan tetapi rakan-rakan kita di Universiti Teknologi Malaysia ada jalan keluar yang sedang dibangunkan oleh mereka dalam beberapa fasa iaitu mencipta alat hemodialiser, iaitu alat untuk mencuci darah ini dengan menggunakan teknologi 100% teknologi tempatan dan dapat kalau dapat dikomersialkan satu hari nanti mungkin dalam masa terdekat nanti ia akan dapat mengurangkan kos sekitar 30% alat yang biasa kita gunakan bagi penyakit buah pinggang ini yang majoritinya 100% diimport dari beberapa buah negara yang begitu tinggi sekali jadi mengapa perkara ini penting jadi saya tampilkan pada malam ini Uh, Pakarnya ada bersama saya, saya amat bertuah kerana dah lama tak berjumpa dengan beliau. Yang berbahagia Prof. Dr. Ahmad Fauzi Ismail. sama datang Prof. Uh, sambil masa beliau mas dah, dah, dah nak cuti ini. Timbalan dia Chancellor Penyidikan dan juga Inovasi Universiti Teknologi Malaysia dan juga Pengarah Advanced Material Technology Center, MTEC UTM. Dan di ujung sana orang muda, Prof. Mahdiah Dr. Muhammad Hafiz Zarfan Osman, Timbalan Pengarah Advanced Material Technology Center, MTEC UTM juga. Jadi mungkin sebagai pembukaan Prof. Dr. Fauzi. Okay. Mengapa penyakit buah pinggang ini menjadi satu pandemik di kalangan rakyat kita dan mengapa teknologi perlu juga engkau bergerak seiring untuk memberikan solusi kepada penyakit buah pinggang ini. Terima kasih Haji. Uh, sebenarnya motivasi untuk kami membuat penyelidikan berkenaan dengan uh, uh, hemodialisis ni mm -hmm. apa atau, atau menghasilkan hemodialisis ni adalah disebabkan kebetulan Amtec atau Advanced Membrane Technology Center ni dia mem, uh, berkisar uh, membangunkan teknologi membrane itu sendiri. Hmm. Dan untuk pengetahuan umum, uh, hemodialyzer ni uh, merupakan dia punya sistem jantung hemodialyzer hmm. ni uh, dalam membrane. Membrane. Penapisan tu. Oh ya, penapisan tu. Alat penulinan tu. Ya. Jantung kepada Hemodialisis sistem dia adalah membrane. Kalau ya. kita buka lah mesin tu ya. apa yang ada dalam tu? Ha, itulah. Ha, jantung ini. dia. Mm -hmm. ya. Jadi kami pun menggelinding tenaga. Kenapa tidak kita uh, panjangkan research kita untuk memberi manfaat kepada masyarakat? Mm -hmm. Jadi disebabkan begitu uh, agak kronik lah ya. Ya mendesak lah. Ya. Mendesak. Mm -hmm. Dengan angka-angka yang kita boleh tunjukkan ya, ini. Satu ya. dalam 12 rakyat Malaysia mengalami masalah buah ha. oh, pinggang. Tahap satu ataupun ha. sampai ya. ke tahap kronik. Ya. Lah. Dan sebab utama 44% hmm. adalah disebabkan oleh diabetes. Hmm. Nakit kecemanis. Ya. Dan 28% oh, disebabkan oleh darah tinggi. Ini memang dah common. Lah. common. Lah. common. Hmm. Tetapi kenapa kita perlu... ...menjurumuskan diri kita hmm. untuk membangunkan. ini. Biasa kalau kita bercerita tentang membrane lah, apabila saya panggil Prof Dr hmm. Fauzi dan juga rakan-rakan di MTech kita akan sinonim dengan uh, penghasilan untuk produk-produk uh, komersial. Yeah. Uh, seperti oil and gas, yeah, yeah. Uh, uh, air, bahan-bahan uh, uh, tercemar untuk rawatan air tercemar dan sebagainya. Tapi kali ini apabila saya mendengar berita daripada UTM untuk uh, rawatan yeah. uh, penyakit bawah pinggang hemodialyzer Wow, ya. nampaknya satu inovasi ya. yang begitu kalau dapat direalisasikan dalam masa walaupun ya. terdekat ini, ya. ini berimpak tinggi untuk Memang solusi kepada rakyat. Memang berimpak tinggi. Haji. Ya. Sebenarnya ini adalah uh, impian kami semua. Hmm. Uh, kenapa tidak kita extend juga tadi tech hmm. extend kepada uh, bidang yang memberi impak kepada orang di ramai. kita. Ya. ya. Orang ramai. So oleh kerana itu, um, saya set up a team. Hmm. Um, 12 13 orang. Uh, enam orang, 7 orang uh, pelajar PHD mm -hmm. dan 6 orang uh, staf MTEC yeah, huh? yang uh, dah ada PHD yeah. yang kita uh, gembling tenaga untuk kita buat. Alhamdulillah dengan uh, uh, pada masa itu kami cuba convince uh, pentadbiran tertinggi UTM mm -hmm. untuk menjadikan projek ini satu projek flagship. Yeah dan alhamdulillah dengan ada dana research university ya, terima kasih kepada pihak uh, KPT Kementerian Pengajian Tinggi hmm. menyalurkan dana dan kami convine pihak UTM above 2 3 tahun yang lepas ya, ini so kita inilah bagi hasil. prioriti. ya ya inilah hasilnya hmm. dan untuk pengetahuan buat masa sekarang uh, statistik daripada Malaysian Kidney Foundation hmm and Care 38,000 orang setahun sekarang ni on dialysis ya. treatment. Oh, on dialysis treatment. Sakit. Mm -mm. Bukan yang bukan bergantung. ini adalah nah. end stage. Mm. End stage maksudnya 85 hingga 90%, 95 ke atas ya. lah. Tidak, ya. Kini mereka dah, tidak, ya. tidak ya. berfungsi. Failure, failure. Betul so, ya. Dan kos setahunnya untuk merawat pesakit ini adalah 25 ribu lebih. Oh. Bayangkan aja 38 ribu. Ini statistik 2016. Ya mungkin ada terkini ya. lagi kan dan statistik jangkaan 2017 hujung mm -hmm. 43000 terus meningkat bayangkan kalau kita ambil kalkulator kita kira kalau ya? kalau S hampir 1 bilion oh, kos kos untuk negara negara okey mungkin uh, di depan kita tu ada beberapa uh, pun bekas-bekas dan juga contoh hemodialyzer yang dibuat oleh uh, prof dr Fauzi dan juga rakan-rakan di MTEC. nanti mungkin Dr. Hafiz nak terangkan dan kita nak tahu juga tentang hemodialyzer ni apa beza dengan apa yang ada di pasaran. Mengapa dikatakan mengurangkan kos sekitar 30% daripada kita mengimport mesin yang dibawa daripada luar negara itu. Jadi, nak tahu lebih lanjut, terus bersama kami. Kita rehat dahulu. Jumpa lagi sepasang. Kalau kita nak faham dengan bahasa mudah alat hemodialiser ni adalah alat penapis yang ada di dalam hemodialisis tu untuk menapis darah kita. Kalau kerana sistem itu sudah dialihkan daripada buah pinggang kita yang rosak, dialihkan kepada alat ini. Jadi alat inilah yang kita cakap pada malam ini. Mungkin Dr. Hafiz nak terangkan apa sebenarnya hemodialiser yang dibangunkan oleh rakan-rakan MTEC. Okey, uh, hemodialiser yang dibangunkan oleh MTEC, yeah. kita mempunyai membran sebagai ...jantung kepada Utama. proses hemodialyzer mm. tersebut. Okay. Dan membran tersebut adalah berbentuk seperti straw. Mm. Yang mana straw ataupun uh, yang bersaiz kecil. Mm. Yang mana dalamnya ada bentuk gentian. Mm. Geronggang kita yeah. panggil yeah. dalam yeah. bentuk bahasa saintifiknya. Dalam itu lah. Yeah. Yeah. So membran itu adalah sangat kecil dari segi saiz... ...dalam satu mikron. Mm. Dan kita akan uh, mengumpulkan sebagai satu modul seperti ini. Mm. Dan membran tersebut berfungsi untuk menapiskan segala bentuk toksin, bahan-bahan kumuh yang mana uh, buah pinggang tidak mampu berfungsi yes. untuk menyingkirkan dan kita menggunakan membran tersebut untuk menyingkirkan bahan-bahan kumuh tersebut. Kalau uh, alat yang sedia ada di pasaran sekarang, adakah mereka menggunakan membran ataupun uh, uh, fungsi lain? Mereka masih menggunakan membran. Membran juga? Cuma uniknya dengan membran yang kita bangunkan okay. ini berdasarkan kepada data-data makmal yang kita perolehi, mm -hmm. kita dapati kosnya berkurangan sebanyak 30% itu disebabkan ya. kita bangunkan uh, secara tempatan, mm -hmm. menggunakan kepakaran tempatan dan menggunakan teknologi tempatan mm -hmm. yang mana kita bangunkan sendiri di makmal, di okay. M-TECH. Okay. Dan juga selain daripada itu, kita ada menambah sedikit bahan tambah ke dalam membrane tersebut yang menjadikan dia mempunyai sifat anti beku. Mm. Jika kita tengok uh, membran-membran komersial sekarang, dia perlu satu lagi proses yang kita panggil sebagai anti pembekuan. Mm -hmm. Kita perlu tambah bahan kimia tersebut yeah. dipanggil sebagai heparin mm -hmm. biasanya, dan heparin ini akan mengelakkan proses pembekuan. Mm -hmm. Sebelum disalurkan ke dalam membran, mm -hmm. tapi membran yang kita bangunkan ini kita ma masukkan bahan tambah supaya membran tersebut mempunyai sifat uh, yang boleh mengurangkan sifat pembekuan darah tu. Ya. Okey. Dan juga yang, yang yang depan tu yang kecil tu adalah model yang sebenarnya. Ini ini adalah prototype Prototipe. untuk hemodialyzer okay. tersebut. Mm. dan ini adalah yang kita uji dalam oh. uh, di makmal lah. Okay. So untuk memudahkan proses pengujian mm. jadi kita kecil, menguji kan? dalam uh, saiz mm. yang lebih kecil. Mm. berapa lama uh, ujian uh, diambil dan juga adakah dirujuk juga kepada pakar klinikal prof? Ya. Yeah. Uh, sekarang ini kita telah bekerjasama dengan uh, institusi tempatan hmm. dan juga kita telah uh, memohon um, kebenaran dan juga sokongan beberapa kementerian hmm. uh, seperti Kementerian uh, Sains dan kita sedang Insyaallah uh, akan bertemu dengan Kementerian uh, Kesihatan ya selepas uh, uh, Hari Raya ini hmm. dan juga Kementerian uh, sudah tentu Kementerian pengajian Tinggi untuk kita um, bersatu tenaga dalam fasa seterusnya fasa seterusnya itu untuk preclinical dan clinical test. Mm -hmm. Jadi satu lagi um, yang uniknya tambahan daripada apa yang disebabkan uh, di, di, diterangkan oleh Dr Hafiz. Insya-Allah um, dalam masa terdekat selain daripada anti pembekuan, kita juga uh, akan menambah satu lagi fasa ialah kita tambah kepada apa yang ada sekarang supaya dialyzer kita nanti bukan saja anti pembekuan tetapi hmm. anti mikrobial hmm. apa tidak tidak apa mak tidak mudah uh, diserang jangkitan. Okey. Darah kan. Hmm. Jadi ini yang uh, keunikan yang kebiasaannya tidak ada pada, pada mesin yang ada mesin. Kenapa eh orang orang tanya kenapa yang ada sekarang ini tidak pernah terfikir? Heeh. Hmm. senang aja bukan dia orang tak fikir. It's business strategy. Kos yeah, cost, cost dan menunggu Jadi, mesin sesuai. Ya. Mungkin ya, yeah. yeah, mungkin pada fasa pertama dia mereka just jual. Ya. Yeah. Selepas 10 tahun probably, ah ini di fasa uh. kedua, tambah inti pembukuan, kos lain. Like. Cost naik lagi. Mm. Jadi itu business naik lagi. Mm -hmm. Jadi menjendarikan keadaan ini, model ini, mm -hmm. maka kami di UTM memikirkan once for all package, package kan. Yeah. Apa kelebihan lain uh, yang dibangunkan uh, oleh pihak Tech modelizer ini selain daripada fungsi-fungsi? Kami di UTM, kami boleh menghasilkan alhamdulillah, mm hmm, membrane berbagai size. Size seliang, mm -hmm. pore size. Kalau nak ultrafiltration scan, kita boleh. Mm -hmm. nak reverse osmosis untuk gas ya, mm -hmm. gas kita tak nampak apa, tapi mm -hmm. boleh boleh pisahkan ya, karbon dioksida daripada gas metana, mm -hmm. oksigen daripada nitrogen. Yep. Dan juga untuk kes ini kita boleh tailor made. Hmm. Ya, berapa? Ikut kesesuaian. 60 kilo delta. Ya. ya. Ikut keperluan. Ikut keperluan. Mm -hmm. Jadi inilah kelebihan made in Malaysia produk. Kapasiti penyucian darah bagaimana? Kapasiti penyucian darah juga dijangkakan dalam lingkungan 30 hingga 50% lebih, lebih cepat, cepat. Cepat. Lebih pantas. Berbanding yang konvensional ya. yang sudah ada. Ya. Kenapa? Yang yang itu lambat ke? berapa ah, liter darah? Disebabkan kelebihan yang saya ya. mention tadi, kita boleh telemate the pore oh, size. Okay. Dan ini adalah business strategy saja. Hmm. Takkan nak hmm. bagi tahu semua. Betul. betul. Kan? <laughs> ya, ya, ya. Jadi kita di sini insyaAllah, ya, kita boleh dedahkan kepada masyarakat. Kita dedahkan kepada tentu bahawa sebenarnya membrane untuk hemodialisis ini tidaklah semahal mana. Uh, tidaklah maknanya complicated mana pun. Hmm boleh dibangunkan. Uh, boleh dibangunkan di UTM, mm -hmm. di Malaysia. Mm hmm. Anak tempatan. Anak tempatan. Kodak tempatan. Okey. Saya orang Melaka aje. Betul. Orang kampung saya. <laughs> Okey. Uh, kita nak tahu lebih lanjut uh, mengapa uh, produk ataupun inovasi sebegini perlu diberi dukungan semaksima mungkin. Dan mengapa juga Hamedelaizer uh, keluaran Mtag ini perlu diberikan kekuatan untuk berada di di pasaran uh, kerana penerimanya sudah pun ada yang menunggu uh, untuk mendapatkan rawatan hemodialisis setiap hari ribuan dan pastinya kos yang mereka terpaksa tanggung uh, bukan kecil dan uh, ini akan menyebabkan mereka terpaksa uh, memperuntukkan uh, kewangan mereka lebih besar saban hari saban bulan saban minggu jadi uh, kita rehat seterusnya sekali lagi kita akan bercerita tentang itu dan juga fasa-fasa seterusnya yang akan dilalui oleh rakan-rakan Mtech untuk memastikan hemodialyzer Mtech ini berada di pasaran. Kita rehat dahulu jumpa lagi selepas ini.